So, hi, Afan. Thank you for keeping your promise to marry me. And I can't wait to see you in maybe in another 10-15 minutes. I really cannot wait to see you. And I really love you. Bondaku, Mas Mira binti Mak Said, budi dan jasamu selama ini tidak dapat anak anda balas. Hari ini anak anda akan berpindah dari naungan ibu ke suatu alam baru yang belum anak anda tahu. Anak anda mohon doa restu ibu agar anak anda dapat menghadapi segala cabaran rumah tangga dengan sabar. Anak anda ucapkan jutaan terima kasih yang tidak terhingga di atas segala tunjuk ajar, bimbingan dan nasihat serta kasih sayang yang tidak ternilai. Ampunkan segala dosa dan kesilapan anak anda selama berada bersama bonda. Terima kasih bonda. Mas Mira binti Mak Said. I've waited 100 years. I'd wait a million more. زوجك على ما أمر الله بإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. Zainal Arifin bin Ahmad bin Zainal. Aku nikahkan engkau dan aku kawinkan engkau dengan anakku Syarifah Izadi binti Syekh dengan mas kawinnya RM300. Aku terima nikah Syarifah Izadi binti Syekh mas kawinnya RM300. Baiklah. Ya. Al-Fatihah. How you smile when you blush, or how you curl your lip when you're concentrating. If I would have known what I was living for, what I've been living for. My turning page, where only the sweetest words remain. Every kiss is a cursive line, every touch is a redefined phrase. Surrender who I've been for who you are. Nothing makes me stronger than your fragile heart. If I had only felt how it feels to be yours, then I would have known what I've been living for. Afan, jangan buat iti jangan buat iti. Kak Intan dah bagi tahu jangan macam-macam. Macam tu. Iti selamat pengantin baru, lepas ni dah tak boleh pau dah. Dah ada suami. Pau suami dia pula. Pau suami dia pula. Okeylah, semoga berkekalan hingga ke hayat. Itu je lah. Selamat pengantin baru untuk Zati dengan Afan. Semoga bahagia sampai ke syurga. Selamat bahagia juga daripada Hafiz kepada Afan dan juga Izati. Semoga bahagia, cepat dapat baby, bagi mak cucu dan bersabarlah dengan rumah tangga, cabaran, dugaan. Bersabar, banyak bersabar, itu je nasihat saya. Okey, selamat pengantin baru daripada saya, abang awak Hafiz. Okey, bye-bye. Selamat pengantin baru. Yang tu cut Okey, terima kasih. Tadi dia dah nangis. Thank you. Thank you. Terima kasih. Itu je. Alamak, nangis pula.